Okay. Hi. So apa nak buat hari ni? Tanam anyo. Untuk what? So tempat ni dulu adalah kacang hijau. Dah plow in, kita dah mulching dia. Sekarang kita nak ganti dia dengan another cover crop, tanaman tutup bumi. Tapi tanaman tutup bumi yang ada fungsi kawalan perosak. Okay, sebab dia ada sulfur dalam dia. Siapa yang sulfur tu? Ah, bawang lah. Ah, nak buat apa? Ya, buat apa? Tanam je lah. Ambil. And then, oh, kita tak ada tu ke? Kau pakai tangan lagi cepat. Oh, I just kill earthworm. I just kill earthworm. Oh, kau dia masuk dalam. Minta pula. So nanti ambil hose to hose down. Oh, bukan earthworm. Apa tu? Centipede. Sorry. Saya bukan centipede, millipede. Pakai tangan lah. So korang tanam-tanam lah. Jarak About satu. Yup. Yup. So maybe one person buat kan dia punya lubang, and then one person masukkan. Nak randomly or satu? Random je lah. Random je lah. Random je lah. Make it across ni lah. So mungkin aku yang buat lubang kan ya. Yay. Ni kering sebenarnya. Can you take a hose? Hose mana tu? Hose air. Ah, tanam. Eh, terbalik. Oh, kita kena demo macam mana tanam bawang ni. Untuk dalam video. Kau buat aku explain. Kau buat. Take a few bawang. A few ni. Boleh pilih bawang. Oh, bawang ni kita dah rendam dulu dalam air. Berapa hari? 2 hari. Ke lebih? Patutnya dalam 2 hari je. Jangan biar lama. Nanti dia reput. Okay. Dah pilih tu. Macam ada yang dah ada akar-akar. Ada yang tak ada. So, nasib lah. Pilih. Pergerakan tangan tak teli. Okay, lepas tu pilih-pilihkan lubang. Lepas tu kita masukkan bawang tu ke dalam tu. Senang gila. Bukan cicak cakap ya, guru pun cakap ya. Ya. Korek-korek tanah. Lepas tu tutup dengan tanah balik. Lepas tu cover dengan mulching. Ambil tanam. Itu je. Itu dah siap nanti.
siram lah. Tunggu siap. Sampai siap, kejap lagi siram. No need. Macam tu kenapa sampai dua tu? Pecahkan. Tu dua tu. Just cover dia. Cover bit more. Ambil bawang tu. Kena sini. Semoga dia tumbuh keluar buah peach. Air tu siram padi dulu lah kot. Siram padi. Gajah air dulu kat padi. Siram padi dahaga. Bagi tadi, lepas tu just present that side tu kat saya. Alah, tak apa-apa, aku juga nak kena cakap kan. Mikrobangor tu tanam je lah, mana random. Bagi habiskan je.
Dia akan jadi banyak kan daripada satu. Sebenarnya tak sempurna buat. Let's see what happens. Oh, habiskan, habiskan benda tu. Ha, masuk je random-random. Fill in the blank. Tak belakang pun tak. Ha? Taruh sini je lah. Sini je lah. Ha. Plunge je. Tak apa, boleh dekat. Kita dah, yang utama kita dah masukkan. Oh, kena taruh sini je. Sini sikit tu. Tak lah. Taruh je lah situ. Lagi. Water down semua ni, tepi-tepi tu. Thank you.
Inilah bawang-bawang yang ditanam. Tu apa besar sangat tu. Oh, tutup sikit malu. Apa ni Eddie? Tak tahu siapa tahu ni Eddie apa. Sebab benda ni aku buat bukan kat Malaysia. Kita bukan nak membiarkan bawang. Kita nak dapatkan daun bawang tu. Sebab daun bawang tu bila kau kerat dia akan keluarkan bau-bau sulfur. And potentially benda tu boleh menghalau perosak. Okay dah.